mentality. Rasa dah sampai. Oh, panas. Panas. Mana parking mana sini ke? Lamba ke? Tak ingat nak motor kan? Dalam kedai tu pun boleh. Dalam kedai tu pun boleh. Tapak ke depan kedai dia pun boleh rasa. Dalam kedai. Tolak. Tit. Ada. Kau parking depan kedai tu lah. Masuk dalam ke? Tu dalam kedai tu. Alah. Pasang kiri pun yang kali. Boleh. Hah? Apa dia? Dalam tu dah parking tu, dalam kedai tu. Buat kunci. Helmet bawa jangan hilang.
cakap mancing. Tu dalam sana. Jatuh tak? Ha? Oh lah, dah besar dah. Pak, ambil gambar dulu tak? Penambah kasih sayang sejak masa memandang. Ya kafi ya mulia, ya fatah ya rasul, ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Allahumma alif baina qulubina wa asli zata baina wa hdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa ja'alna fawahisa ma zahara minha wa ma batan. Allahumma jama'na hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di taqabbal masna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil Amin. Terima kasih kepada bacaan daripada Tuan Ali Sama. Kita akan terus bersama adik bola kompang kita bersama dengan Raja Syarif. Silakan, saya jadi.